Harus. Tak boleh pahala tak? Tidak boleh. Sebab apa tak boleh? Kerana niat nak kenyang sahaja. Harus. Tapi kalau kita makan bukan sekadar nak kenyang, tetapi nak dapat tenaga supaya gagah buat amal ibadat, hak tu dia jadi, yang makanan itu dipanggil jadi ibadat, dapat pahala sunat. Hak yang dilarang ialah makan semakan sampai peringkat bersangatan kenyang. Itu barulah dilarang. Larangan itu larangan haram. Makan sampai kata gak makan sampai seih. Hatu dilarang. Itu panggil larangan larangan haram. Maka hanya senya dituntuti yakni akan mukallaf, dituntut bahasa kita dipaksa akan mukallaf itu. Siapa yang paksa? Syarak Allah Ta'ala. Dituntut dipaksa akan mukallaf tu dipaksa ke apa? Daripada menjauhkannya kan bersangatan kenyang. Syarak mari paksa. Bahasa kita gak syarak mari kepik pala debok atas belakang suruh menjauhi daripada bersangatan kenyang. Kenyang dak salah, hak salahnya ialah bersangatan kenyang. Sehingga syarak paksa suruh jauh. Sedak sara mana pun jangan makan siapa kata seih. Sedap macam mana pun. Marilah nasi biryani ke, nasi arak ke, nasi itik ke, gapa ke. Sedap lagu mana pun, jangan makan siapa pekat seih. Apa seih? Itu haram je. Orang kita lagu mana? Orang kita kata selagi mana dah seih, dah puas hati. Memang dah. Kalau kita makan, siapa kata se'eh baru dikira puas hati, tak? Maka dapatlah kepuasan tersebut, puas hati tu dapat. Walaupun dapat puas hati, tetapi dipanggil berdosa, dipanggil. Sebab apa berdosa? Kerana makan siapa pakat se'eh itu dilarang. Siapa yang larang? Syarak larang. Larangan siapa pekat mana? Haram berdosa. Orang kita ni gini. Orang kita ni dah nisbah wa'i tu bagus orang kita. Nak-nak bila kata ustaz, oh, dapat jemputan ceramah ke gapa gak, nisbah makan, oh tu dah mikir lah tu ni. Walik menguh lah. Tapi bila kita ni nisbah ustaz ke siapa, bila tuan rumah selia makan, bila kita makan sikit, dikata dok padang lelah masuk. Betul tak? Nah. Sama macam sama aruh gitu kok semua ya. Ha tu. Apa ni bila kita makan sikit, dikata dok padang dengan lelah masuk. Dia kata ustaz, dah padang ustaz, leluh masuk, bobos setara ni. Ambil lah sikit lagi. Sikit lagi tu perut kenyang dah ni. Boh sikit lagi. Boh sikit lagi tu tidak mengapa. Tak, kita ra'i untuk jaga hati orang ni tu tidak mengapa. Boh kita tambah sikit lagi, boh kak, tambah sikit lagi. Tu dilarang dah lah. Oh, nak makan banyak ni. Seperti you, baru kata puas hati. Orang kita lagu tu. Dah, bos kisah, bos sikit lagi, ambil sikit lagi, tu sunat ro'i hati orang tu. Haa, tu. Haa, tu lah. Masalah bersangatan kenyang ni,
hak ni pada masalah makan makanan yang halal. Hak tu bersangatan kenyang ni pada makanan yang halal. Kita makan makanan yang halal, tapi makan tu siapa pakat se'eh. Hak tu syarak paksa kepada orang mukallaf, paksa suruh jauh. Okey, habis. Dia kata kerana beberapa perkara. Jadi sebab apa syarak paksa? Sebab apa syarak paksa kepada orang mukallaf ni, paksa suruh menjauhi bersangatan kenyang? Sebab apa syarak paksa suruh jauh? Alasannya, sebabnya kerana ada beberapa perkara, ada beberapa sebab. Ada beberapa sebab yang syarak paksa kepada orang mukallaf suruh jauh daripada bersangatan kenyang. Ada beberapa sebab. Mana sebab pertama? Pertama, kerana bahawasanya banyak makan itu sebab bagi keras hati. Sebab bagi keras hati. Keras hati ni bukanlah makna hati jadi keras ketung dah. Keras hati makna mana? Keras hati ni kalau kita nak tulis ibarat daripada tidak masuk lagi perkara-perkara kebajikan. Itu makna keras hati. Tak. Keras hati dengan makna ibarat daripada tidak akan masuk lagi perkara-perkara kebajikan. Itu makna keras hati. Golik hak jenis makan banyak. Goliklah nisbah. Kalau orang royak kabur perkara molek, golik tak dengar. Begitulah. Nah, apa tak dengar? Kerana orang panggil bila kita ajar perut makan sampai se'eh, kesangnya ialah hati tidak akan hati tidak akan dapat menerima lagi sebarang perkara kebajikan. Hati tak akan dapat terima lagi. Seolah-olah gak kesang hati tak boleh terima, hati tak boleh buat masuk perkara kebajikan. Seolah-olah kesangnya mari daripada makan banyak. Tu penyekat dak perkara kebajikan dak masuk dalam hati. Kalau nisbah anak kita ajar nisbah makan, makan banyak siapa se'eh golik, kalau mak pok mak ayah nasihat kabar gitu begini, golik tak dengar dipanggil. Sebab perkara kebajikan tidak akan masuk ke dalam hati yang apabila perutnya penuh dengan makanan, tak akan masuk perkara kebajikan. Tu yang pertama. Jadi keras hati. Yang kedua, sebab apa syarak paksa suruh menjauhi bersangatan kenyang? Sebab apa? Yang kedua, bahawasanya pada banyak makan itu membangkitkan. Membangkit maknanya menjadi sabab. Mana membangkit? Menjadi sabab bagi segala anggota pada yang sia-sia, pada mengerjakan perkara yang sia-sia. Sia-sia dengan makna perkara yang tidak memberi manfaat kepada akhirat. Nah, oleh bila kita makan banyak ni, sabab bagi segala anggota tu, sebab bagi segala anggota pada mengerjakan perkara yang sia-sia. Antara perkara yang sia-sia yang tidak memberi manfaat
kepada hari akhirat, antaranya ialah lepas makan banyak tidur. Tidur buat okay. Tidur. Nak tidur. Kena layan okok suria ada watak tidur lah tu. Duk nenggok gitu. Ha tu. Dipanggil sahabat bagi segala anggota tu pada mengerjakan perkara yang sia-sia. Dan pada kejahatan. Dan pada mengerjakan perkara kejahatan. Perkara yang menjadi sebab dapat dosa. Punca daripada mana? Punca daripada makan banyak. Bila makan banyak, dua orang panggil kesan dia. Yang pertama, sebab bagi segala anggota, sebab bagi segala anggota mengerjakan perkara yang sia-sia. Satu, makan banyak ni sebab bagi segala anggota mengerjakan perkara kejahatan. Dua. Habis. Ketiga, ada membanyak gitu. Ketiga, ada, yakni adalah membanyakkan makan itu membinasakan, sebab bagi membinasakan kecerdikan dan kepintaran. Ha, ini sungguh hak jenis makan banyak boleh bongok orang panggil. Ha, bongok, bongok ah. Bongok ni lebih tua daripada bodoh. Bodoh tu bukan makna dak reti langsung. Bodoh pada perkara dak tahu je. Bongok tak tahu langsung. Orang lain ngaji faham dah. Dia tak faham. Sebab apa gitu? Sebabnya ialah makan banyak. Nak cerdik, nak cerdik kena menyedikitkan makan. Ini sebab kalau orang belajar lah. Orang belajar, dia tak boleh ajar perut penuh. Ini sebab kalau kita ngaji kita nak pandai. Dia mesti menyedikitkan makan. Kalau ajar perut kenyang sokmo, boleh payuh pandai. Ayuh, ayuh pandai. Ini sungguh. Kalau ngaji pondok, hak jenis bahi makan, boleh. Tak dapat pun satu. Dorah 4 tahun, 5 tahun. Kalau kerja anak makan sokmo, nampak pandai lah panggil. Nah, dan sabak bagi sedikit faham dan pengetahuan, dan sabak bagi sedikit dapat ilmu. Faham sikit, ilmu sikit, maka banyak. Orang lain faham banyak, dia faham sikit. Apa? Puncanya ialah maka maka banyak. Orang lain ngaji 5 tahun boleh ilmu banyak. Dia 5 tahun boleh kau sidah dia ni nomai. Tu je pandai. Suruh ngajar dah pandai. Boleh lah sikit-sikit pandai sikit tu beginilah. Dah dah macam gerang lain. 5 tahun boleh dah baca kitab kecil-kecil. Tak leh ni. Dia pandai benda, pandai kau sidah ni noh. Pandai kau sidah, pandai kata kopang tu je pandai. Kerjaan nak makan sokmo, kok ning ilmu sikit, faham sikit, otak bodoh. Gitulah. Ha tak ada, tak ada. Payah boleh kau panggil. Ini nampak ni ni ngaji pondok nampaklah. Yang keempat, bahawasanya banyak makan itu sebab bagi sedikit ibadat. Ni sungguh eh. Ni sebah kata dah semayang terawih dah lah bulan puasa. Kalau buka makan nasi sepinggang penuh, boleh terawih 8 pun jual. Tu tak? Tu pun capa bahasa rokok tu biar onde-onde ke mulu. Tu tak? Ha tu, lepas habis 8 tu, boleh balik lah. Tak ada dah nak nambah lagi ke wak 20 ataupun nak wak semayang sunat tasbih. Tak lah. Tengah malam nak bangun pukul 4 buat ibadat semayang sunat. Tak dah. Apa? Ibarat tu. Kalau makan banyak.
Tapi bulan puasa kita boleh buat dah. Kita boleh buat. Kita boleh menyedikitkan makan. Betul tak? Boleh bulan puasa. Alamak dengan masa garik. Rolik masa garik. Ini semua makan nasi banyak. Dok. Itu banyak orang ni. Banyak kok. Banyak orang tu sebab apa? Oh, sebab nafsu pun panggil. Bila makan habis seih apa tu? Lepas tu mula lah. Bila mayang garik, lambat. Mayang terawih, tak sedap. Perut berwarna. Mari nak berok, nak keting, nak ketuk, dia berlaku lah panggil. Sebab apa? Makan banyak tu sebab bagi sedikit ibadat. Kerana bahawasanya manusia itu apabila membanyakkan ia manusia akan makan. Jawabnya, nescaya berat badannya, nescaya jadi beratlah tubuh badannya, tubuh badan seorang. Sungguh, kalau kita makan banyak, jadi sedikit ibadat. Sebab apa? Sebab manusia bila banyak makan, berat. Berat tubuh. Betul tak? Berat tubuh. Seolah macam ada batu atas belakang. Seolah-olah. Betul tak? Entah. Dan mengantuk. Dan sabak bagi mengantuk matanya. Matanya seorang. Sungguh mana? Makan banyak, mata mengantuk. Makan banyak, berat tubuh. Makan banyak, otak bodoh. Makan banyak, sedikit ibadat. Makan banyak, sedikit ilmu. Makan banyak, sedikit faham. Nah. Jadi, kita nak boleh ilmu banyak. Nak boleh buat amal ibadat banyak. Nak suruh dah otak kita ni tajam. Kena menyedikitkan makan. Dia banyak sikit ni atas orang. Kalau orang umur berat 45. Makan nasi 2 pinggang banyak tak kira? Berat 45 kilo. 2 pinggang banyak tak? Kalau nisbah berat 80. Makan 2 pinggang banyak tak? Di atas tengok atas orang. Nah. Kalau kata berat badan 45. Makan nasi sepinggang penuh. Kira banyak tak? Tak, kira normal. Normal tu, paling kurang sepinggang. Kalau kita boleh mengurangi dah sepinggang tu, boleh makan separuh, tu lebih baik. Kalau makan separuh, dia kata ketul getik pula. Jadi pandai-pandailah. Pandai-pandai. Habis. Tu nampaklah sebab apa syarak paksa suruh menjauhi bersangat tak kenyang. Sebab tengok kesang tadi. Kesangnya semuanya ni sebuah ibadat je. Fardu buatlah. Hak jeng, hak sunat. Okey. Lepas tu bila makan banyak ni, kesangnya ialah nisbah otak. Otak dok cerdik. Badan jadi berat. Ilmu sikit, faham sikit. Tuan jaga waktu. Tok guru tak akan banyak tok guru. Bukan sebab dia kontrol kerana tak main gitu. Tak akan banyak tok guru. Tengok kalau makan dengan bubbly. Sikitnya makan. Tak masa di masjid Pak Sabah. Berkesempatan lah duduk makan. Bukan sikit ya. Bukan sikit sangat yang makan. Sebab apa? Kerana tok guru ni memang dia makan sikit. Sebab apa? Nak menjaga kecerdikan akal. Yang kelima, bahawasanya membanyakkan makan itu sabab bagi ketiadaan sedap mengerjakan ibadat. Ini sungguh. Sungguh. Kalau makan banyak, perut se'eh. Belum perut se'eh, semayang terawih, tak sedap. Apa tak sedap? Nak berok. Betul tak? Nak berok, nak kecing, nak ketuk. Betul tak? Sudah ke tu. Kalau makmum bolehlah nak berok, boleh tembak lari. Kata imam. Lari mana? Tu imam.
dahlah terima seorang tu je, serah tu. Rakaat kedua tekah sujud nak berok, nak buat apa ni? Dah cik lagi tau. Itu masalah. Bila gitu juga semayang tu imam dok sedap, dan ketika tu juga tu imam akan mempercepatkan semayang. Fatihah senapah masa tu. Hak belakang nak cara dah tu, ia mempercepatkan. Berapa nak cepat? Nak berok. Kalau ni lari, tak ada imam pengganti. Jadi terpaksa dia mempercepat. Bila cepat semayang, khusyuk ada dah. Ni bona tu. Tu ah. Ha. Hak biasa kena tahu lah macam mana. Jengi lama. Ha. Kalau makmum dah apa, dia sakit pun tambah lari. Tu imam. Yang keenam, bahawasanya pada membanyakkan makan itu ditakuti, ditakuti makna dibimbangi jatuh kepada yang haram dan yang syubhat. Orang jenis makan banyak, okey, bila makanan tak cukup, dia akan cari guna-guna pun nak wui jadi cukup sekalipun dengan jalan yang salah. Kalau jenis makan mewah sokmu, makan nak ayam sokmu, nak ketang sokmu, tiba-tiba tak cukup. Tak cukup tu dia akan cari siapa cukup sekalipun dengan jalan yang salah. Jaga situ. Kalau ni sebah kita nak makan sedap dan kita terpaksa kena bekerja kuat, itu membawa jadi penat tubuh. Yang ketujuh, bahawasanya padanya, pada banyak makan itu menyusahkan hati. Hati jadi serabut. Sebab apa? Tak cukup. Kalaulah bini yang masak tu, dia bajet dah. Tok laki aku akan nasi sehari 4 kali. Dia bajet dah. Tiba-tiba ada orang mari rumah, pak dara. Bila pak dara mari jalan, bini pun tawar makan nasi. Ha. Jadi atas tok laki tu, adakah jadi serabut? Serabut lah. Berapa tak cukup lah. Betul tak? Dia panggil, ada yang tak kabur sepatah nak mari. Nah, kabur lah sepatah nak mari. Taklah kebetulan cik Ngoh mu ni lah ajak pergi kedai duria. Alang-alang dekat rumah mungkin lalu singgah. Tak tahulah pulak memasak. Nah, dah ada nak makan nasi. Dah boleh gak. Ah, dah boleh. Boleh gak tu lelaki sabar beruk dah. Pak ayah dengan dia tu makan sedap gak tu beruk. Pukul banyak gak tu. Boleh kurang gak tu bingkang makan nasi. Dia pun naik. Naik sabar beruk. Dan mempenatkan badan pada mencarinya, mencari makan. Orang jenis makan banyak. Okey. Ni sebuah gaji 1,500. Nak makan ayam ketan udang cukup ah. Eh? Lepas tu dia kena kerja overtime ah. Kerja overtime ah. Nak tubuh ah. Ada apa? Ana. Bila penat tubuh tu juga, yang pertama sembahyang fardu, kalau dia kalau dia menjaga, terjagalah. Hak sunat dah nampak teruk dah. Betul. Dan sediakannya kan makan. Penat tubuh pada nak sediakan makan. Kalau orang makan sikit, nak nak bobol nasi sepinggang, lauk ayam gula beres dah. Kalau makan banyak, dengan ayam gula lagi, telur radar lagi, kelai ikan masing lagi, sayur capur lagi, penat nak masuk sehar, nak hidang penat. Betul tak? Lepas siap makan, penat pula nak masuk pinggang. Betul tak? Betul. Dan memakannya, memakannya makanan, penat tubuh pada nak makan. Bukan penat pada masuk aja. Penat, penat tubuh pada memakannya, memakannya makanan. Penat pada makan.
Kalau jenis makan banyak, satu ha, lauk banyak, nak boleh ke perhabis penat? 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 Penat apa? Penat tubuh nak boleh perhabis. Dan melepaskan daripada mudaratnya, mudaratnya makanan. Benda ni sebab bagi makan banyak belaka. Jadi susah hati naik serabut sebab makan banyak. Penat tubuh pada cari duit sebab nak makan banyak, satu hal. Penat pada nak mesediakan, penat pada nak masak, sehal. Penat pada makan, sehal. Makan banyak ni. Yang kedelapan, bahawasanya membanyakkan makan itu sebab bagi bersangatan sakit mati. Hak ni gini, kalaulah di atas dunia ni kita banyak bersedak-sedak, kita banyak berlazak-lazak dengan kesedapan dunia, maka bila mati sakit. Di atas dunia kita banyak bersedak-sedak, berseronok-seronok dengan duniawi, sehingga akhirat kita agak panggil lalah, sehingga akhirat kita terabah, duniawi kita pulung, duniawi kita bersedak-sedak, berseronok-seronok. Jawabnya, bila mati, jadi sakit orang panggil. Sakit nisbah ketika ditarikkan ruh. Orang panggil. Bila nafsu ni sudah terikat dengan duniawi, sudah seronok dengan duniawi, sehingga akhirat terlupa, sehingga akhirat kita lalak. Bila hati dah berpaut dengan dunia, ibarat hati sudah berkenan dengan kekasih. Bila hati sudah berkenan dengan kekasih, siapa kekasih dia? Dunia. Maka mati diumpamakan seperti nak berpisah dengan kekasih. Bila nak pisah dengan kekasih, nisbah hati sakit lah nak pisah. Begitulah sakitnya mati. Sebab apa sakit mati? Kerana nak memisahkan dunia dengan tuang tubuh. Tu sebab lagi sakit mati. Macam inilah nak mudah faham kot. Mak ayah nak menghalang kita berkawan dengan makna. Lepas 6 tahun untuk kawan, tiba-tiba mak ayah nak menghalang hubungan. Lagu mana dengan pindah negeri? Sakit hati aku rasa. Sakit. Demak tu. Nolik. Betul tak? Begitulah bandingannya. Kerana kesakitan dan kesusahan mati itu sekadar kesedapan dunia. Situ ukuran. Semakin sedap dunia, maka semakin sakitlah mati. Ukuran sakit mati kedok, ukuran ialah sekadar kesedapan dunia. Kita duduk seronok dunia banyak mana, banyak itulah kita sakit mati. Yang kesembilan, bahawasanya padanya, pada banyak makan itu mengurangi pahala akhirat. Nisbah mengurangi pahala akhirat sebab kurang amal. Jadi pahala sikit. Berapa kurang amal? Terutamanya amal sunat. Yang ke-10, bahawasanya padanya, pada banyak makan itu hisab, yang ini banyak hisab, banyak hitungan pada hari kiamat. Bila makan banyak, dia akan dia terpaksa kena cari duit banyak. Bila cari duit banyak, maka banyaklah hisab. Apa hisab? Dapat duit tersebut daripada mana. Bila banyak duit, maka banyaklah hisabnya. Bila makan banyak, maka dia terpaksa kena cari duit banyak. Bila duit banyak, maka banyaklah hitungan, banyaklah kiraan. Orang makan sikit, duit sikit mencukupi. Bila sikit duit,
pakai sikitlah hitungan. Senang sipi. Banyak piti, banyak kiraan. Sikit piti, sikit kiraan. Nampak? Kalau banyak piti, sumber yang halal, alhamdulillah. Banyak piti, sumber yang haram, sakit boleh. Begitu jelah. Telah menyebut akan 10 perkara ini oleh Al-Imamul Ghazali di dalam Minhajul Abidin, dalam Minhajul Abidin. Titik situ. Jadi 10 perkara ni nak Syekh Abdul Qadir ambil daripada kitab Minhajul Abidin, kemudian letaklah kitab dia. Telah datang beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mencelakan kenyang. Pada mencelakan kenyang ni maksudnya pada mencelakan bersangat tak kenyang. Kenyang tidak cela. Kenyang tak salah. Hak salah bersangat tak kenyang. Jadi akan datang ni pengarang akan mendatangkan hadis pada mencelakan bersangatan kenyang. Mana antaranya? Setengah daripadanya, daripada beberapa hadis, setengahnya al-mu'minu ya'kulu fi ma'yin wahidin wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a'in hasbabna adama luqaymatun yuqimna sulbahu in kana wala budda fa haqquhu thulusun litta'ami wa thulusun lisyarabi wa thulusun linnafasi. Artinya mana? Fi ma'yin wahidin. Ma'yin. Kalau kita ni ma'yin, ma'yin. Kita lain ma'din ke ma'yin? Ma'din. Kita ni di ma'yin. Dan ala setawak ma'din. Ma'din maknanya ma'din mana usus-usus. Usus. Maksud dia apa kena kat maksud ma'yin? Kita ni di ma'yin. Ma'din lah. Ma'din. Al-mu'minu ya'kulu fi ma'din wahidin. Silap sini. Ha, fi ma'din wahidin. Ma'din ni asal maknanya usuh, tapi makna perut lah. Artinya bermula orang yang sempurna iman memakan ia. Ia orang sempurna iman tu pada satu perut. Satu perut ni istilah ialah ibarat daripada memadai makan dengan nisbah yang sedikit. Itu makna satu perut. Kita memang ada seperut. Maksud satu perut ibarat daripada memadai dengan mensedikitkan makan. Itu makna satu perut. Dan orang yang kafir makan ia orang kafir pada tujuh perut. Tujuh perut ni ibarat daripada makan yang terlalu banyak. Bila makan terlalu banyak, Nabi umpamakan seperti tujuh perut. Ada tujuh, tujuh perut dipanggil. Ibarat daripada makan yang terlalu banyak. Macam genilah hok mukbang aja. Tuah kecilnya tapi Allah makan macam ge perut stokeng. Ha perut stokeng. Habis ni sembah atas meja tu macam-macam lauk kita royak aku. Habis licin tu. Ni sembah orang kape makan dipanggil seumpama ada tujuh perut. Apa tujuh perut? Ni sembah makan yang terlalu banyak sehingga diumpamakan seperti tujuh perut dipanggil. Kalau orang yang sempurna iman dipanggil makan nisbah satu perut. Maksudnya apa? Memadai dengan mensedikitkan makan. Orang kafir diumpamakan seperti tujuh perut. Dengan masuk ibarat daripada makan yang
terlalu banyak. Ya, mukbang ni kena faham apa itu mukbang. Mukbang tu apa? Dia ada istilah, dia ada definisi mukbang tu sendiri. Asal pada mukbang ni ialah mukbang maknanya disediakan makanan yang tertentu dan dipamerkan kepada orang. Mana mukbang. Jadi nisbah haram ke tidak haram bergantung kepada kuantiti makanan tu sendiri. Kalau nisbah mukbang, nasi sepinggang, ayam goreng, dutu, sayur, ikan mana sayur goreng, makan atas meja, main mukbang. Tapi kadar mukbang lagu tu tidak haram sebab kuantiti yang sedikit, haram sebab makan terlalu banyak. Haram sebab makan terlalu banyak. Dipanggil bersangatan kenyang. Tapi istilah mukbang kalau makan sikit tak lagi mukbang. Betul tak? Mukbang ni kepahaman orang kita ialah disediakan makanan yang banyak kemudian ditunjukkan kepada orang. Dan dia kena habiskan makanan yang banyak tu. Tu mana mukbang lah. Kalau lagu tu haram. Berapa haram? Nisbah yang pertama, makan terlalu banyak. Yang kedua, bersangatan kenyang. Dipanggil melampaui batas ada orang panggil. Habis. Memada. Memada akan anak cucu Adam beberapa suap yang membetulkan akan tulang belakang. Maksud membetulkan tulang belakang ialah ibarat daripada terhasil tenaga untuk buat ibadah. Nah, memadai nisbah manusia makan beberapa suap untuk terhasilnya tenaga untuk buat ibadah. Memadai. Kalau nisbah makan 5 mulut 5 suap hasil tenaga buat ibadat memada dengan 5 suap. Kalau orang jenis makan 10 suap hasil dah tenaga dah, maka memada dengan 10 suap. Ha, gitu. Jika ada ia anak Adam menutup tambah, nak menutup lebih daripada memadai dengan beberapa suap dan tak dapat tidak daripada menambah, maka sepatutnya sepertiga bagi makanan dan sepertiga bagi minuman dan sepertiga bagi mengeluarkan nafas. Jika kita nak makan lebih daripada beberapa suap, maka kita bahagikan perut kepada 3 bahagian. 1/3 ruang makanan, 1/3 ruang minuman, 1/3 ruang pernafasan. Itu kalau kita nak makan lebih daripada beberapa suap. Tapi hak memadai makan beberapa suap untuk menghasilkan tenaga buat ibadat. Padahal tu ada. Kita makan ni, kita dah dapat dah. Adakah kita makan ni, bila dah hasil tenaga dengan berapa suap, adakah kita padan dengan banyak tu je makan? Kita makan boleh 5 suap, dia panggil apa? Rasa sera dah tubuh. Nisbah apa sera? Nisbah dapat dah tenaga. Kita berhenti ke kita makan ni? Ya? Berhenti, lawa. Sepinggang penuh. Itu dia apa tu? Nak lebih daripada beberapa suap, ketika tu kena bagi 3 bahagian. 1/3 makan, 1/3 minuman, 1/3 pernafasan. Tapi yang paling manis, jika sudah terhasil tenaga dengan beberapa suap memadai. Nampak tu paling molek. Kita makan nasi sepinggang penuh contoh. Kita makan baru 5 suap. 5 suap tu sera tubuh dah. Maka kalau ikut padang dah. Pi nak makan lagi lebih pada tu,
Nak makan lebih, kena bahagikan perut 3 bahagian. Sepertiga makan, sepertiga minuman, sepertiga ruang, ruang nafas. Itu yang syarak ajur. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Yang haram ialah 2/3 makan, 1/3 minuman, nafas ada. Tu haram. Tu sepuk nafas tu. Tu yang kata semayang rokok tu bi'on on dia tu dah. Ha, habis. Dah sambung semula. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.